sebagai Jarjit Singh. Marvelous. Okay, hai, nama saya Rufaida ataupun orang panggil saya Ais. Saya melakukan suara untuk watak Fizi. Intan Payung! Oh, Intan Payung! Jomlah main! Acik tidur je! Jangan lupa saksikan Upin Ipin musim ke-10. Okey, nama saya Majin. Saya pelakon suara untuk watak Mutu. Ayo, apa kabar semua? Semua sudah makan, ha? Hai teman-teman, nama saya Susanti. Jangan lupa nonton Upin Ipin ya, asik. Hai, saya Mei. Jangan lupa saksikan Upin Ipin season terbaru April ni hanya di TV9. Saya suka. Hai, nama saya Ashila Putri. Saya pelakon suara Upin Ipin. Kawan-kawan, jangan lupa saksikan episod Upin Ipin musim ke-10. Betul. Bye. Likey